Pak Pak. Hujan ini, guys. Pak Pak. Pak Pak. Assalamualaikum. Bro, bro, bro. Wow. Pak Pak. Pak, ada tahu. Pak Pak. Pak, ada tahu. Assalamualaikum. Wakpong. Wakpong. Gak kedengeran suara ini. Wakpong. Itu. Assalamualaikum. Terus, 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 terus. Assalamualaikumnya mana, Pak? Assalamualaikum. Terus, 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 terus. Terus, terus. Terus, terus. Wow. Pak, Pak. Assalamualaikum. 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 Hujan gini deh. Pak Pau. Assalamualaikum. Mana assalamualaikum ya, Pak? Pak Pau. Pak Pau. Terus, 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 terus.